Nak pakai kasut mana? Kasut Skechers? Kasut merah lah. Okey. Abang pakai kasut apa? Itu. Skechers ni? Ni sini. Cepatlah. Oh, ada kat sini tinggal dia. Sini. Roti telur. Anja. Nah. Bagi depan. Pusing. Halal le. Okay dah, jom. Kita meneruskan perjalanan. Thank you.
ni. Macam ni. Jauh lagi. Tanya, dah sampai ke belum? Dah sampai ke? Ha, bangun tidur bang, tidur tak sampai lagi. Ready, set, go. Budak 130. Dia rasa 190. Banyak duit ni. Okay, jom. Let's go to the farm. Okay. Let's go to the farm. 3 jam setengah kan? Bila kita gerak ikut 7. Duit jatuh. Ambil gambar dulu. Jangan ngulang. Raya, raya. Okay, I give you. Okay. Wait, yang macam cakap tadi kenapa? Apa apa? Kedai. Kedai tak boleh. Oh. Naik. Abang duduk. Abang duduk. Abang sempit ni. Kalau lepas bayar free.
jalan lagi. Tak baik, lecah tu. Ha, cantik-cantik. Kenapa tak jadi dengar lagi? Tengok. Main, tak pernah menjadi. Jadi dah. 5-1. Kang kena lagi dia bunga. Apa ramai orang turun? Halau mereka, halau. Okey, ecah pula kat situ. Run. Labu betul ni. Mai, abang duduk situ. Saya ambil video. Mana boleh duduk situ? Boleh lah, tadi orang duduk. Ya, tu lupa orang hancur tu. Ya, duduk tepi tu je. Kat depan ni je. Sini. Ya, tengok Aunty Mas. Ya, tengok Aunty Mas. Aunty Mas.
ไว้ด้วยนะคะและอย่าลืมไปเยี่ยมยามถ่ายภาพกับครอบครัวบุญหลายครอบครัวสัตว์คู่บุญของจิตทองแสนตาที่นั่นมันจะมีสมาชิกจุดเช็คอินอีสานรอรับขอเชิญชมดนตรีพื้นบ้านอีสานหมอลำกลอนและการเลือกซื้อผ้าไหมโทมือเนื้อดีของจิตทองแสนตาและความพิเศษของปีนี้นะคะทางฟาร์มได้เตรียมพื้นที่สำหรับเด็กๆที่เรียกว่าคิดโซนไว้ให้น้องๆหนูๆได้วิ่งเล่นและออกกำลังกายในบริเวณนี้ด้วยด้านขวามือของนักท่องเที่ยวจะเป็นครอบครัวของบุญหลายนะคะในจุดนี้นักท่องเที่ยวสามารถไปถ่ายภาพร่วมกับบุญหลายได้นะคะYang tu pusing pula tak tahu. Putih hijau tau. Haa, kau tengok ada ngunyah-ngunyah tu. Bunglai family stable. Ya, awak main. Yuh, tanduk je. Adik, jom kita tengok caterpillar kat sana. Ada orang tenun. Tenun tu, sutera. Kau tengok caterpillar. Semua satu family ni. Pandai amat. Ni ketua dia je dapat dia punya ni. Ini je yang berbulu. Tu tu nampak yang baby tu baby. Adi, Adi, come Adi. Tengok anak dia. Baby buffalo. Itu kangaroo. Ah, kangaroo? Bukanlah, itu baby dia. Bawa beranak ke? Mak dia ni, ni bapak dia. Mungkin lah. Bapak. Mak, besar weh. Ni kalau korban ni, satu kampung boleh panggil ni. Ini bukan satu kampung, lebih satu kampung. Cepat tanah liat. Apa dia jemur? Sorry, Kap. Mak lagi siap tu. Yuh. Sedapnya bau. Ini yang macam kacau tu. Ini macam kuih ni. Bengkang eh. Ha. Sedap tak? Sedap manis. Keras sikit lah. Kalau kuih bengkang kan macam lembut sikit again. Keras sikit? Mungkin sebab dah lama kat luar ni. Berapa ni? 35. Samsik. Ha, 35. Dah baik tau. Dia suka ni? Ya, kan dia tu ni. Ayah. Macam mak ni. Taklah dia lecur. Lagi-lagi. Oh, suka Amat. Amat suka. Aku sakit lah. Sakit-sakit. Apa ni? Sobik. Ano? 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 Ano?
Kau tangan ni. Hello. Wah, perjalanan pergi ke checkpoint yang ketiga. Kita orang tak naik train pun, kita orang jalan kaki. Semua dah kepenatan. Kita tak ambil lagi dari situ. Orang pemuka ambil gambar. Kita penutup. Tak ada pulang ke dah balik ni. Bawa satu, balik dua. Balik dah. Okay, berakhirlah sudah kita punya trip kat Chim Tok Sum. Lepas sekarang kita orang nak balik. Naik, naik, naik. Hai, hai. Bye bye. I'm going to. Oh, my head.